عندما حضر معركة كربلاء وهو طفل صغير ورأى المشاهد المروعة ورأى الظلم ورأى القتل، ولكنه نشأ بعد ذلك نشأة نورانية قرآنية نبوية محمدية. Guru kami Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, beliau mengatakan ambillah pelajaran dari sosok Ali Zainal Abidin. Beliau saat itu hadir apa yang menimpa ayahnya di medan Karbala saat ayahnya dibunuh, saat keluarganya semuanya dibunuh. Akan tetapi beliau tidak menyimpan dendam apapun. Beliau tumbuh di dalam ilmu, di dalam taqwa, di dalam ibadah dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, kesucian hati. Nasha'atilka nasha Sayyidina Ali Zainal Abidin an-nabawiyyah wa lam yansha kama qala Shaykhuna al-Habib Umar kama yusamma fi waqtina hadha haqid 'ala al-mujtama' yurid al-intiqam يريد يعمل الشر. نشا مسالما، نشا مسالما، نشا عابدا، نشا عالما، لم ينتقم يقول هؤلاء عملوا كذا وكذا سأنتقم منهم. نشا يريد الخير حتى كان يعول 100 بيت من أهل المدينة المنورة. Guru kami Al-Habib Umar menceritakan tentang sosok Zainal Abidin. Beliau tumbuh di dalam kasih sayang, di dalam keinginan untuk memberikan kebaikan kepada orang-orang yang ada di sekelilingnya. Tidak tumbuh di dalam dendam, di dalam kebencian, sekalipun terhadap orang-orang yang mengganggunya, yang dahulu mengganggu keluarganya hingga membunuh ayahnya. Beliau tidak tumbuh di dalam dendam dan kebencian. Akan tetapi, beliau tumbuh di dalam kasih sayang, di dalam kepedulian, hingga beliau menanggung nafkah penduduk Madinah lebih daripada 100 rumah saat itu.